guys, selamat petang. Hari ni PKP hari kedua. Jet lag lagi mancing kot sorok-sorok. Hari ni aku ni memang satu family lah hari ni. Anak beranak semua. Eh, ada yang ahem pula sana tu. Rambu dah baca. Kita tengok apa yang naik hari ni. Aku nak tahu ikan apa. Tak ada target. Kita try lah. Kita tengok kejap lagi. Okay guys, first dog the day. Tak boleh jadi sangat lah. Ini kita kat sini. Strike patung. Strike. Apa tu? Talapia. Talapia. Menanti strike. Penantian satu penyiksaan. Doi. Hey, loceng kau bunyi. Tengok adik. Daripada hari itu, apa benda yang disuruh muka dia tu? Halo. Nak tunjuk bang. Tengok sikit muka. Aduh. Hey. Muka aku tengok. Kena slide lagi. YouTube ramai orang tengok, bahaya. Jangan tengok muka orang. YouTube ramai orang tengok, bahaya. Yolah, muka dia nak simpan-simpan. Guys, strike guys. Lain macam. Aduh, strike. Strike main bawa-bawa. Ya adik lah, lain-lain. Dah mula masing-masing, dah mula masing-masing. Strike guys. Strike pertama petang. Patung guys. Cuba lagi. Tengok muka tak nak mancing. Senang guys. Cuba lagi kerja. Cuba lagi, cuba lagi. Lepas lagi. Mancing kau banyak kan, Lip? Aduh. Oh. Tak ada belin begini. Ya. Ready to strike guys. Lagi di jalan dulu melampung. Tutup apa yang makan ni? Kat situ je sebab dia pelampung daripada sengit. Dia tegak, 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 tegak. Kalau tutup makan ni bawa tak? Ada guys, strike patung. Pertama guys. Patung strike pertama kita. Yang penting aku tak kumpau. Strike lagi, strike lagi. Kita main selit-selit celah-celah batu. Ya, ya, ya. Strike, strike, strike. Guys, strike guys. Strike, strike lagi, strike lagi, strike. Makan lip, makan lip. Depan hidung je. Lidah. Muka sikit. Muka ada senyum. Serat guys. Wih, wih. Beli dah, beli dah. Good size. Ramu nak ada dia.